Terima kasih. Masih. Yo. Hari ini yo balik dengan budak-budak dulu ah. Ayo tidur sini. Gila. Eh, bang. Tak apalah bang. Ayah nampak macam penat je tu. Malam nanti mesti dia tidur cepat. Kasihan. Dari tadi kakak tengok, ayah diam aja. Yong kena ayah. Ya. Ya. Ai. Ya. Ayah tu kan budak tadi. Ya. Minum ya. Engkau akan pergi, mungkin lusa atau esok hari. Perlahan namun akan ku coba menerima semua yang terjadi. Terima ni bilik Abah dengan Umi. Wah, lawanya. Ni bilik siapa? Bilik Ana ke bilik Ani? Bilik Ana. Cantik kan? Haa, cantik. Lawa. Terima kasih, Ana, sebab pinjamkan bilik ni untuk Nek Umi. No problem, Nek Umi. Tapi sekejap aja. Nanti bila Nek Umi dah baik aja, Ana boleh ambil balik bilik Ana. Kesian, Nek Umi. Ana doakan Nek Umi cepat-cepat baik tau. Kalau Nek Umi cepat baik, maknanya Nek Umi nak kena cepat baliklah, ya? Ana, kan Nek Umi dah merajuk? Alah, bukan macam gitu Nek Umi. Dah. Nek Umi tahu. Nek Umi saja je sakat Ana. Kesian Ana. Atuk dan Nek Umi berpasal, terpaksa pindah bilik Ana. Alah, Abah. Diorang ni kalau kita kasih salah satu bilik pun tak guna. Diorang ni suka kongsi-kongsi bilik. Ikut angin. Baguslah macam tu. Kata adik-beradik, mesti macam isteri dengan kuku. Rapat-rapat selalu. Kita kan macam baju triple A. Ana, Ani, awesome! Dah, girls. Come, let's go up. Kasih Tok Abah sama Nek Umi rest. Duduk, Abah. Terima kasih. Umi dengan Abah jangan segan-segan lah, duduk sini. Kenapa pula tak segan? Mau orang, kan? Sana, ayah dah makan? Dah. Baru tadi makan. Ibu minta maaflah.
susahkan Asana. Ibu, ibu cakap apa ni? Taklah, tak susah mana pun. Yalah. Asana kena jaga ayah. Jaga ibu. Ibu kan sakit. Asana jaga. Nanti kalau ibu dah tak ada, Asana dengan hamil jaga ayahnya. Ibu, Asana janji jaga ayah. Aku tak pernah miss. Hello. Salam takziah. I just found out from Dini you're on compassionate leave. It's okay. Terima kasih. If you need me to cover anything at work, just let me know, right? Will do. Thank you. Has, may I know your late mother's name? Siti Amna binti Jufri. Why? Boleh sedekah Al-Fatiha after salat. Thank you, Zain. Thank you so much. Zah, ni duit untuk barang-barang rumah ni untuk mak punya. Ni untuk kau. Terima kasih. Kalau tak cukup, kasih tahu. Tahu. Kau jangan tahu-tahu, angguk-angguk-angguk. Nanti ya, diam je tak cukup. Jangan sampai kau pakai duit kau sendiri. Okey. Lusa abang pergi KL, ada kerja sikit. Nanti kalau ada apa-apa, call Norman ataupun Nora lah. Eh, mak pergi kemo kan? Siapanya tu bawa? Kalau bukan Norman, Nora lah. Johan tahu tak? Anak abang dah taruh dalam group chat. Dia punya date appointment sekali. Takkanlah dia orang tak tahu. Eh, tapi dia orang punya kerja WhatsApp group je dah berlambak. Takut terlepas pandang. Okeylah. Nanti abang ingatkan dia oranglah. Okey, abang balik dulu. Eh? Abang tak nak air? Nah, tak apa. Ya, ada so. Kalau dah ubat tradisional ni, ada mesti ada. Nah. Eh, terima kasihlah. Senang hati aku dapat ubat ni. Eh, macam mana makannya ni? Alah, macam biasalah. Bancuh dengan air suam segelas, lepas tu baca bismillah telan. Kau mesti ingat eh, kalau kau makan ni aja. Jangan campur dengan ubat doktor, tahu? Yalah, aku tahu. Tapi aku dah ada yang ini, rasa ubat doktor aku tak payahlah. Tu pandai-pandai kau lah eh. Asalkan kau jangan campur yang ini dengan ubat doktor, sudahlah. Kau takut dia gaduh, eh? Yelah, kalau dia dah berperang ke dalam perut, meletup nanti susah aku. Takkanlah kau, Sum. Eh, berapa ni semua? Alah, tak payahlah. Ni kira hadiah. Bila kau masak asam pedas telur ikan tu, kau hantar je lah rumah aku, eh? Ya, tak ada masalah. 2-3 bangkuk pun boleh. Yelah, ni dah malam ni. Aku balik dululah, eh? Terima kasih. Okey, sama. Hello. Yeah, speaking. Fever? But she was okay this morning. What's her temperature? Okay, never mind. I'll be there soon. Thank you. Okay, bye. Kan ku coba lanjutkan kisah. Adik okey tak? Adik gatal mana-mana? Tengok tangan.
Lida, keluarkan Lida. Kawan adik, siapa dia Chef MD? Tak tahu, Mami. Sakit janganlah datang sekolah. Mak dia tak fikir ke? Ha? Kan boleh jangkit budak-budak lain. Kalau dah kena jangkit, tak pasal-pasal aja. Dah, kita pergi klinik eh. Check. Mak. Nora tak boleh, Kak. Kakak je buat Mak boleh. Mak tak boleh cabut lah. Eh, Kakak dah buat bagian Kakak. Ni bagian korang tau. Lah, Man kata nak bawa. Ni Man tak boleh bawa. Murid Man buat hal. Besok parents yang datang jumpa dengan principal. Eh, diorang datang nak jumpa principal. Kau bukan principal apa? Tak boleh suruh orang lain ganti? Macam mana nak ganti? Mana teachers lain tahu pasal budak-budak kelas Man? Kau ni sibuk pasal parent student kau. Parent sendiri tak terurus. Man kasih duit kad. Please. Yalah. Terima kasihlah banyak-banyak, Kak. Okeylah, Man pergi dulu eh. Okey. Saya pergi dulu eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang nak apa-apa, Bah? Ha? Oh. Tak. Tak ada apa-apa. Ana, Ani. Esok-esok, kalau Mama tak ada dekat rumah, kalau Baba tak ada dekat rumah, tolong boleh? Tolong apa, Ma? Tolong Tok Abah feel comfortable dekat rumah kita. Ajaklah Tok Abah cakap-cakap ke ataupun tengok TV. Okey? Okey, continue. Besok Mak nak teman nenek pergi kimo. Nanti. Eh, kimo Mak pun yang kena bawa nenek? Eh, kita ganti-gantilah. Eh, tapi bukan ke kemarin diorang janji lain, Mak? Mak jaga nenek kat rumah, lepas tu kimo, check up tu semua diorang yang uruskan. Ya, memang diorang yang uruskan. Cuma besok ni aja, semua orang busy. Diorang ni kan, nenek pergi kimo boleh pula diorang cakap busy. Dah. Kau jangan start eh. Nanti Mak kait mulut. Mak ni, Mak. Apa kata Mak cuba? Satu hari Mak cakap Mak pun sibuk. Ha, tengok macam mana. Eh, takkan itu pun nak berkira. Tak baik tau. Yelah, nenek tu Mak siapa? Mak diorang juga kan? Hai, yang awak diorang-diorang kan diorang ni, diorang tu siapa? Bapak sedara kan? Mak sedara kan? Mak, Rita bukan nak kurang ajar, Mak. Ha? Tapi kalau semua benda Mak main angguk je, ha, nanti semua benda Mak yang kena buat. Tu macam kemarin tu bila nenek keluar hospital. Diorang cuma cakap, apa, sibuk. Cakap tak boleh ambil. Lepas tu apa jadi? Tak apalah, Mak boleh ambil. Lepas tu yang pasal siapa nak jaga nenek. Semua cakap tak boleh. Lepas tu apa jadi? Tak apa, Mak boleh jaga. Lah, diorang kan kerja. Yelah, Mak pun dulu kerja sampai sanggup resign. Ni diorang, jangan cakap resign. Diorang nak ambil cuti satu hari pun, Mak tak sanggup. Mak, kita bukan apa, Mak. Kita kesianlah tengok Mak. Ini nasib baik saya balik malam nanti. Kalau tidak, siapa nak jaga Rita? Ni anytime Rita nak bersalin. Rita pun stres tau. Dah. Kau tak mahu stres-stres pasal benda gini semua. Lebih baik fikirkan kesihatan sendiri. Okey? Yalah, Mak. Ni Mak ingat Mak nak start kait baliklah. Kait apa ya untuk baby bagus? Stokin? Tak rasa Mak kait selimut je lah, Mak. Boleh tahan lama. Dia kalau stokin dia cepat kecil lah, Mak. Kan? Okeylah, bolehlah. Selimutlah, ya? Ha,
Makin okey ke tak? Dah kurang sikit demam dia. Dia kena HFMD ke tak? Taklah. Demam biasa je. Tapi doktor suruh kita monitor. Kalau ada gatal-gatal ke apa atau demam dia masih tak baik dalam masa 3 hari ini, kita kena bawa pergi klinik tau. You. You rasa okey tak kalau I bawa ayah balik sini? Tinggal sini? Alah, arwah ibu kan dulu khas yang jaga. So, I ingat ayah, I pula yang jaga. You rasa ayah serasi ke dekat sini? I cuma fikir kalau ayah kat sana nanti mesti dia teringat-ingatkan arwah ibu kan. Takut dia depress pula nanti. You kena ingat, you bawa ayah datang sini, tempat tak familiar, lagi dia stres. Bibik kan dah biasa dengan ayah. Selama ni pun segala keperluan ayah tu Bibik yang uruskan. Taklah, mungkin kalau tukar angin, siapa tahu ayah okey sikit ke? You jangan ingat I boleh jaga ayah macam mana Has jaga ayah tau. Mana I nak pergi tengok-tengokkan my mother, nak jaga budak-budak lagi. Hai, tak ada cerita lain ke? Ha? Sekejaplah. Tengah tengok dia masak ni. Nanti kalau tak ada kerja, saya boleh cuba ini resipi baru. Awak lupa apa Mariam cakap? Duduk rumah rehat. Biar cepat baik. Boleh cepat balik. Bisinglah awak ni. Sekejap lagi ni habislah. Bising. Ani, Ana, korang ada internet? Kau bukakanlah Tok Abah tu apa-apa. Tok Abah nak tengok apa? Ada apa? Ha, tengok ni lah. Come on, you Gunners! Woo! Eh, ini Arsenal kan? Bagus. Rionya. Ani, Ana, korang bukakan Tok Abah bola kan? Habis! Eh, Ana, tunjuk Tok Abah video yang kita buat tadilah. Wah. Tok Abah nak tengok tak video Ana ni yang kita buat tadi? Ada lagi ke? Video apa ni? Oh, Ana dia. Kan? Cute kan? Eh, tengok Ani punya video lagi cute. Ani pun ada lah. Best. Macam gini. Masukkanlah. Atok pun nak. Biar betul. Ni dah jadi bukan bateri AAA tau. Ni dah jadi bateri 4A. Ana, Ani, Atok. Awesome. Oh, awesome. Awesome. Ya, awesome lah sangat. Ni, korang berdua ni. Dah lapar tak? Mama cakap kan, kalau Nek Umi nak makan, kita boleh order je. Tak payahlah nak order-order. Mari. Nek Umi nak pergi tengok apa dekat dalam messbox tu. Nek Umi kan sakit, nanti susah nak gerak. Yang sakit kaki. Mulut Nek Umi tak sakit. Nah, mari. Korang boleh tolong kan? Ana ada homework lah. Ani pun ada homework lah. Nanti kalau Ani tak habiskan, mama marah. Alah, kalau buat sama-sama kan cepat. Makin makan, bukannya makin baik. Makin sakit. Aku tengok saja harganya. Dah satu badan sakit. Dan sekarang, kau semua ni duduk dalam plastik. Nanti aku humban juga engkau ke dalam tong. Tu, cilinya tu taruh lebih-lebih. Lagi. Lebih-lebih lagi. Banyaknya. Pedas-pedaslah best. Kuali kat mana? Kuali? Kita pakai ini, Nek. Ni kan Nek Umi, senang je tau. Kita taruh ikan dekat dalam, lepas tu kita terbalikkan lagi. Terbalik. Sampai ikan tu masak. Senang je. Tak berasap, tak berminyak, rambut pun tak bau.
Hei, Nek Umi tak retilah. Ni, tak nampak ikannya macam mana nak tahu dah masak ke belum. Ha, ni, nasi dah masak ke belum? Nasi? Tu air fryer lah, Nek Umi. Ha? Hair dryer? Tak, air fryer buat goreng-goreng. Ha, tak payah pakai minyak. Pakai air je. Kalau pakai angin, samalah macam jemur. Jemur ikan, jemur ayam. Kali ni aja tau Nek Umi pakai benda ni. Lain kali kamu berdua ni ikut cara Nek Umi. Pakai perkakas Nek Umi. Faham? Okey, okeylah. Set. Set. Pak Santa, kalau kakak nak balik dulu ke, nak pergi mana-mana dulu ke, pun boleh. Bila dah habis? Biasanya diorang suruh rehat dulu. Kalau ikutkan Mak, habis saja dia nak balik. Ya, tapi tengoklah. Kalau Mak masih lemah, biar dia rehat dulu. Okey. Eh, kau tak boleh datang ke nanti? Ambil kakak dengan Mak. Susah nak janji. Takut nanti habis lambat. Kalau ada apa-apa, kakak call Nora dulu. Kalau urgent sangat, buat telefon. Okey. Eh, kau lain kali jangan macam gini. Kau ada janji nak ambil Mak, kan? Tapi last minute, tak boleh datang. Tahulah, Kak. Ini kan benda tak boleh lah. Ya. Tanggungjawab kau dengan Mak jangan nak hilang-hilang. Nak kecil hati macam mana? Okeylah, Kak. Saya dah nak kena start kelas ni. Lain kali kalau tak ada orang hantar, cancel je. Tak boleh cancel, Mak. Rawatan Mak ni kena ikut jadual. Macam menyusahkan aja. Mak, Liza nak kahit lah. Mak tengok benar ni. Warna dia lawa, kan? Balik? Dah makan? Dah, tadi kat sekolah. Ni, dah makan ubat? Ubat? Ubat apa? Ni. Aisyen tak tahu pula. Ubat doktor lah. Belum. Baru ke berapa? Baru pukul berapa ni? Dah pukul berapa ni? Ubat semua ada timing-timing dia tau. Baiklah, Tuan Doktor. Ubat doktor mahal ni. Ada diskaun tak? Ni. Kesihatan mana ada diskaun-diskaun. Ni, don't worry lah, VIP. Nanti Daniel uruskan tu semua. Tapi, biar kocik sakit. Jangan badan sakit tau. Kenah. Makanlah. Kakak yang jaga ibu kakak ke? Ya, saya. Tapi adik-beradik yang lain pun tengok-tengokkan juga. Kakak yang jaga. Kakak lebih tahu dan faham tentang keadaan ibu kakak. Emosi dia, fizikal dia. Jadi, kakak dah jadi macam spokesperson. Pastikan adik-beradik lain faham sangat. Yang paling penting, kita sertakan perbincangan atau keputusan yang berhubung dengan pesakit itu sendiri. Tapi tak stres ke pesakit kalau kita bincang tentang diri dia depan-depan dia? Saya rasa pesakit akan lebih stres jika kita kecualikan diri diorang. Baiklah, terima kasih. Thank you.
Terima kasih. Mak, Rita dah bersalin tau. Tadi suami dia baru bagi tahu. Cicit mak yang pertama. Oh ya. Alhamdulillah. Kau dah jadi nenek. Mak pun dah jadi moyang. Kita balik eh. Umi, mana datang periuk-periuk ni semua? Ini dari rumah Umi. Tadi abang pergi ambil. Yang, Umi kau ni bukan reti sangat nak masak dengan kuali ni. Dia lebih suka dengan kuali tu. Umi ni, kita orang suruh Umi datang sini jadi Umi boleh rehat, bukan masak-masak. Alah, ini pun macam terapi. Eh, rimaslah Umi. Asyik suruh baring aja tak buat apa-apa. Okeylah. Kalau masak sikit-sikit tak apa untuk exercise. Jangan pula masak yang berat-berat, tahu? Umi tak masak. Umi cuma tunjuk-tunjuk aja. Ana dengan Ani yang masak. Hah? Betul ke abang nak jaga ayah? Kenapa? Kau ingat apa? Aku tak boleh jaga ayah? Bukan tak percayalah. Yelah, tapi kan senang kalau kat sini je. Aku bukan apa, kesian kau. Kalau nak kesian, kesiankan ayah. Yelah, kerana kalau sini kan senang. Ha? Has ada, bibi ada. Lagipun, arwah ibu dah tak ada kan. Senang juga si bibi tu nak tengok-tengokkan ayah. Lagipun pula, nanti kalau abang sibuk jagakan ayah, budak-budak kat rumah tu tak terlayan pula, kan? Budak-budak tu, mak dorang kan ada. Memang mak dorang ada. Tapi tak sama. Diorang pun perlukan bapa diorang juga. Dah, macam gini. Ayah tak payah pindah ke mana-mana. Okey? Betul. Ada rasa mual-mual nak muntah. Okey, Liza potongkan pisang sikit. Pisang bagus untuk tambahkan potasium darah mak. Eh? Tunggu kejap eh. Liza, masakkan ikan kurau yang selalu kau masak itu. Sedap. Mak nak makan ikan kurau? Nanti Liza siapkan eh. Mak, mak tidur dululah. Tidur dulu, baring sekejap. Mak tenang. Nanti bila dah siap, Liza kejut mak eh. Ani dah tidur? Siang dah tidur sakit ke? Alah, dia kan lembik. Homework dia dah habis belum? Belum. Homework belum habis dah tidur? Nanti besok kelam kabut. Kan Mami dah cakap, apa-apa pun homework comes first. Ana kan kakak, tengokkanlah ni. Habis tu Ana? Dah sekejap. Nanti Ana sambunglah. Tinggal sikit lagi je. Itulah. Rajin sangat, masuk dapur. Nek Umi minta tolong sikit pun dah penat, kan? Lain kali cakap je lah, kurang ada kerja sekolah. Tapi Mami sendiri yang suruh kita layan-layan Nuk Minga Tok Abah. Ya, tapi tak payahlah sampai masak-masak semua. Dah. Kalau dah penat sangat, tidur aja. Tak payah lawan-lawan mata. Set alarm, besok bangun siang sikit. Habiskan schoolwork. Kejutkan Ani sekali. Catch up with schoolwork tau. Eh? Comelnya cucu nenek. Comel. Ni, dah kasih nama? Belum lagi, Mak. Tapi adalah dua tiga nama yang kita fikir. Kenapa? Mak ada pilihan ke? Mak tak kisahlah. Terpulang pada korang. Ha? Pilih yang baik-baik aja. Ni, Zahir berapa hari dapat cuti?
Saya cuma dapat 3 hari je, Mak. Itulah terfikir. Lepas ni macam mana pula dengan Rita? Nanti Mak jenguk-jenguklah. Mak ni kan orang risaulah tengok Mak. Mak terkejar sana, terkejar sini. Mak kan Wonder Woman tau, Mak. Mak pun bukan nak rehat. Kat rumah nenek, Mak dah cukup rehat tau. Kau ingat apa? Mak 24 jam je bergerak, tak berhenti. Mak memang selalu gitu. Tak banyak kerja lah, semua okey lah. Rita tengok muka Mak pun, Rita tahulah Mak. Jaga orang tu sakit, mana tak penat. Nenek kau tu, kalau dah makan, tidur. Tak ada apa-apa, tidur. Nenek tidur, Mak pun tidur lah. Kadang-kadang kan sampai penat-penat tau pasal banyak anak tidur. Korang jangan susah hati sangat. Mak tahulah. Orang tu yang kena banyak berehat. Yang lain-lain tak payah fikir sangat. Mak. Tak mula cucu banyak sangat . Baby baru lahir ni kan kulit dia sensitif, Mak. Tak mula, Mak. Nanti bila you balik, boleh tak singgah dekat mana-mana sekejap belikan makan untuk diorang? I ada banyak makeup classes lah petang minggu ni dengan minggu depan. Kan Umi boleh masak? Tak payahlah. I tak naklah Umi sibuk-sibuk masak. Baguslah kalau Umi boleh masak. Jadi dia tak bosan kat rumah. Masalahnya kan, Umi kalau dah masuk dapur, Ana ni pun dah heret masuk dapur. I tak naklah nanti diorang penat. Tolong Umi punya pasal, homework tak terbuat, revision pun tak terbuat. Okeylah. Lagipun besok ada meeting kat Paya Lebar. Nanti saya singgah dekat Higro lah. Belikan mi hoon Hong Kong untuk Ani dengan mutton chop untuk Ana. Tu kan diorang punya favorite kan? Tapi untuk makan malam je tau. Siang tak payah. Abah boleh belikan dekat kedai. Dah pukul berapa ni? Korang belum masak-masak? Udah tengah malam, Pak. Laparlah. Aku belum makan tahu. Pak, tadi lepas maghrib udah makan kan? Mana ada? Bi. Kenapa, Bi? Bapak bangun cari makanan. Tadi udah pukul berapa belum kasih makanannya? Dia laparlah tu. Ayah lapar kan? Has ambilkan ayah roti, sapukan dengan mentega ke dengan peanut butter ke ya? Aku nak nasi. Kasih aku nasi. Ni apa ni? Ini rumah apa ni? Nasi pun tak ada. Ayah! Nanti jiran komplain, Pak. Kan? Belen nasi lagi ada, tapi dalam mes box. Panaskan. Ayah. Aku nak makan. Ya, tahu. Bi, gorengkan telur. Sardin ada lagi kan? Iya, saya masakkan. Sekarang juga saya masak. Ayah duduk sekejap. Bibi gorengkan telur untuk ayah. Sekejap je. Terima kasih, Messi. Ayah nak telur mata lembu ke nak telur dadah? Mata lembu. Dua. Letak kicap, letak bawang goreng. Lepas tu panggil ibu sekali ya nanti. Dari pagi tahu ibu belum makan tu. Ayah. Ibu kan dah tak ada. Ayah ingat tak? Kan kemarin kita pergi kubur ibu. Ayah lupa ke? Korang ni pandai-pandai buat cerita. Thank you.
Aku penat lah. Can we take a break? Eh, can, can. You guys want to go the cafe across the school? Ah, boleh lah. Baru buka kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Korang go ahead lah. Jom lah. Ada student special. Berapa? $15.90 je for the main lunch set. Hmm, at least kita boleh sambung discuss kat sana. Tempat baru, fresh ideas. Hmm. Okey lah. Korang pergi dulu, cok tempat. Okay. Nanti aku join korang. Okey. You're back? Yeah. Why? I thought you may want to extend your leave. Cuti lama-lama pun nanti kerja bertambah pula. Ini bukan masa untuk fikir pasal kerja. Ya, yeah, I tahu. Tapi sekurang-kurangnya kalau I ke office ni, I tak teringat pasal arwah ibu I. Pasal kalau kat rumah tu, apa-apa I buat, mana-mana I pergi, saya teringat pasal dia je. Saya faham. You know, I lost my mother 5 years ago. It took me 1 year to heal. They say grief has no expiry date. So take your time. Mental health, it's a penting. Yeah, thank you. You do look tired. Oh, my father threw tantrum last night. Oh. Oh, dementia. I see. Do you want to do coffee later? Kita boleh cakap-cakap pasal kerja, cakap-cakap pasal ni? Yeah. Okay. I'll see you then. Ini bukan first time, ma'am. Every time kita ada discussion, dia kata dia tak boleh stay. That's it, cabut je. Tadi kita ajak discuss time lunch, dia tak nak. Ma'am, boleh tukarkan dia pada grup lain tak? Awak berdua dah tanya dia. Kenapa dia selalu tak boleh datang? Tiap kali dia mesti ada alasannya. Go find out. He is your group member. So it's your job to find out. Maybe he has a valid reason. Who knows? Okay. Okay. Thank you, ma'am. Sedap, eh? Eh, kenapa tak makan semua ni? Cok Abah lah makan mi hunggur dengan ni. Mi kuning dengan ni tak nak lah. Ni bapa penat-penat pergi beli. Rasa aku nak makan cup noodle pula. Ni, ni, Adam, Adam, Adam. Abah yang salah. Abah yang tak makan mi hunggur ni. Okey, gini aja. Tung Abah belanja salted egg. Boleh, Adam? Wah, awesome lah, Tok. Eh. Semestilah. Ni Adam tahu kedai lazat corner kat Changi Road tu? Mana Adam tahu, bah? Oh, yang kita selalu makan dengan daddy tu. Ha, ya. Yeah. Tapi kan, daddy kata yang kedai tu dah pindah tu. Dah pindah. Okey, apa apa. Tok Abah telefon daddy, tanya dia kat mana dia pindah. Tunggu jap. Besok I nak beli salted egg ayam udang ke? Nak kena apa-apa tak? Salted egg? Tiba-tiba aje. Ngidam. Ana dengan Nani kan suka yang lazat corner tu. Lazat corner? Jauh nah? Nolah, kalau tempat yang lama tu memang jauh lah. Sekarang dah pindah kat mana ni? Ang Mo Kio. Dekat sikit. Dahlah. Beli kat sini je sudah. Mana Sabah? Tu kan tempat favorite Ana, Ani, Atuk Awesome dengan daddy dorang.
Lain macam aja bunyi. Abah bilang jangan ikutkan sangat. Kalau betul-betul sedap, saya pun nak cuba juga. Dahlah. Esok saya belikan saja apa-apa dekat sini. Tapi kalau saya tak bawa balik salted egg tu, nanti apa dia cakap? Tak pedulilah. Saya ni tak awesome lah. Dia. Saya pun nak jadi geng mereka juga. Sekarang ada apa? Ani, Atuk, Ana awesome. Ya, saya pun nak jadi juga. Ana, Ani, Atuk, Adam awesome. Mana tahu, kalau saya beli salted egg ni, saya punya level of awesomeness meningkat, melonjak naik. Ya, so, Ana dengan Ani sayang. Bapa mentua pun sayang. Kenapa yang insecure sangat ni? Yalah, apa getak? You tengok, apa-apa sikit-sikit semua daddy. Semua daddy. Pergi prawning daddy. Pergi makan semua daddy. Abah, bukan nak banding-bandingkan you dengan daddy diorang. You aja yang terasa macam tu. Ya ke? Adam. I pun tak nak tahu you jadi macam daddy diorang. I want my Adam. Ana, Ani nak kena belajar terima baba diorang ni as baba diorang. Not as daddy wanna be. I tak nak. You berubah jadi orang lain hanya sekadar untuk senangkan hati orang lain. You faham tak? Umi pergi dapur ambil air nak makan ubat. Okey. Nak minum air? Awak tu depan Adam. Tak payahlah nak sebut pasal bapa Ana Ani tu. Kecil hati dia tau. Dia tak kecil hati dengan saya lah. Saya ni tolong kasih dia bagaimana nak tambat hati Ana Ani tu. Tu aja. Awak jangan degil, boleh tak? Jangan sebut-sebut lagi pasal bapa budak-budak tu depan Adam. Memang bapa diorang apa? Cincang air tak putus apa? Air cincang memang tak putus. Tapi hati Adam tu, jangan hati dia pula yang awak cincang. Awak tu, belajar-belajarlah sikit faham perasaan orang. Dengan saya okey tau. Diorang tu tak ada apa-apa. Awak tu yang lebih. Kita orang lelaki tak macam gitu tau tak? Faham? Coba lanjutkan kisah.